Baik, kita mulakan pelajaran hadis hari ini, yaitu bab baru, babu ihya'il mawati. Babu ihya'il mawati. Bab ihya menghidupkan, mawati yang tanah yang mati maksudnya. Tanah yang mati. Tanah yang mati atau tanah gersang itu termasuk itu. Baik, sekarang kita hadis yang ke-941. 941, siapa nak mula baca silakan. Satu lagi. Okay. Baik, catatkan ya 941 dengan 942. 941, 942 hadis sah. Matan menerangkan orang yang memakmurkan sebidang tanah yang tidak dimiliki seseorang, maka dia lebih berhak kepada tanah itu. Hukum sebagai satu ketentuan. Biasanya semula. Tanah yang tiada bertuan, sehingga tanah tersebut gersang, ya, semak samun, ataupun jadi hutan kalau tempat kita lah. Lalu ada orang yang mengusahakan tanah tersebut sehingga tanah tersebut menjadi subur, maka orang inilah yang lebih berhak untuk memiliki tanah tersebut dan memetik hasil dari usaha pengolahan tanah itu. Ya. Jadi ya, berkaitan dengan tanah yang tidak diusahakan ni, ya, dan tidak dimiliki oleh orang, ya, kalau dia usahakan, mana dialah yang berhak atau lebih utama dengan hasil yang ditanamnya. Dan terkadang ada perumahan-perumahan ni, di depan dia ada tanah luas. Tanah tu ia biasa milik kerajaan. Kadang tanah tu dikatakan kalau setengahnya disebut tanah rizab sungai. Ya, kadang ada yang luas rizab sungai ni. Ya. Jadi ya, mereka usahakan tanah itu. Jadi dialah yang berhak. Dan kita juga kena ingatlah, terkadang dalam saya lihat ada perumahan-perumahan yang mana tiap-tiap perumahan ni depan tu ada tanah, sebidang tanah, tapi tanah itu ya tidak ada tuan. Ya, jadi sebenarnya yang lebih berhak siapa? Ya, tuan rumah. Mana dia depan rumahnya, tuan rumah itulah yang lebih berhak.
Ya, terkadang orang ni terlampau terlampau tamak sangat. Ya, dia kerjakan habis menyeberang sampai depan rumah orang-orang lain. Sepatutnya orang-orang lain tu dia pun ada hak juga, berhak juga dengan tanah itu. Ya. Walaupun tanah itu tidak bertuan. Tapi tak bolehlah sampai dia borong semua dia kerjakan. Ya, sedangkan ya jiran-jirannya punya jiran-jiran pun ada hak juga. Ya, nak memiliki tanah itu. Ya. Jadi cara macam ni tak baiklah dalam segi kejiranan. Ya. Betul lah diusahakan. Tapi usahakan tu nampaknya dia dah mengambil hak atau bahagian orang lain. Dia usahakanlah apa yang di depan dia. Apa yang depan rumah dia tu. Usahakanlah. Depan rumah orang lain tu biarlah. Hak dia. Sepatutnya macam tu. Ya. Jadi, okey, ada nak tanya? Hmm. Okey. Seandainya itu tidak dikatakan sebagai tanah larangan, ya tanah larangan, maknanya boleh. Ya, kalau seandainya ia tidak diwartakan sebagai tanah larangan atau hutan larangan. Tapi ya kalau seandainya ia hutan larangan, mana kita sudah bersalah, kita menceroboh. Seandainya tidak, ya kita boleh lakukan, tapi dengan syarat kita kena terima hakikat. Kalau seandainya ya tanah itu digunakan atau nak diambil ya untuk dimajukan oleh pihak kerajaan contohnya, ya maka kita terpaksa menerima hakikat. Segala tanaman-tanaman kita musnah, kita tak boleh claim. Ya. Sama sama juga kadang tengahnya jiran ada rumah ni, jiran tu dia tak buat rumah. Dia tapak saja. Tapi tapak tu semak. Ya. Lalu dia pun usahakan tanamlah itu, tanam ini. Bila dah cantik, tuan ke apa tanah tu datang. Ya. Dia kata dia nak bangunkan rumah kat situ. Jadi dia tak nak tanaman-tanaman ni. Hukumnya tetap cabut dan dia tidak boleh claim apa-apa. Ya. Sebab itu bukan hak dia. Ya, nak tanya apa tadi? Hasan. Okey. Ya. Ya, tuan apa ni, tuan punya rumah tu dia lebih berhak dengan mangga itu. Di mana dengan buah itu. Kalau orang lain nak pun, nak ambil pun, dia sebenarnya kena minta. Minta kebenaran. Sebabnya apa? Itu bukan dikira wakaf. Ya, kecuali memang tuan tu memang niat wakaf, ya siapa nak ambil lah. Ah, siapa nak ambil lah. Contohnya macam tu. Tak ada salah lah. Ya. Sebab itu ada tanah kosong depan rumah tu, orang tu lebih berhak. Tuan rumah tu lebih berhak dengan tanah itu. Ya. Lagi? Hadis selanjutnya siapa nak baca? 943. Hmm. Ya. Catatkan
943 hadis sah. Hadis sah, matan dia yang berhak membatas pemakaian tanah adalah Allah dan Rasul-Nya. Dalam braket pemerintah. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik, dalam hadis 943 ini, hak untuk mendapatkan batas tanah untuk keperluan pengembalaan, baik unta, kambing ataupun binatang ternakan lain, hanyalah ada pada Allah dan Rasul-Nya. Maksudnya, apabila batas-batas tanah pada hukum telah ditetapkan oleh negara atau oleh khalifah, kita kata pemerintah lah, maka tidak seorang pun boleh mengembalakan pada tempat-tempat yang terlarang untuk mengembala binatang di situ. Seandainya tempat itu dikatakan sebagai kawasan larangan, mana kita tidak boleh mengembala kat situ. Jadi tepi-tepi jalan ni sebenarnya adalah wakaf. Tepi-tepi jalan ni maknanya itu bukan hak kita. Tapi kalau ada binatang-binatang yang memakan rumput di depan luar pagar kita, kita tidak boleh salahkan. Kalau dalam pagar kita tak apa, boleh disalahkan. Tapi kalau luar pagar kita, contohnya tepi jalan, tapi luar pagar depan rumah, sampailah kita punya tanaman pun dimakan juga, kita tak boleh salahkan. Walaupun memang kita berhak, kita berhak, tapi binatang sudah makan kita punya tanaman tu. Itu tidak boleh nak salahkan tuan dia. Baik, sambung lagi hadis 944. Siapa nak baca? 944. Kejap. Sekejap ya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Daripadanya yang berkata dalam sabda kena baca satu lagi, 945. Muwatta. Baik 944 hadis boleh dipakai. 944 dengan 945 sekalikan. 944, 945 hadis boleh dipakai. Matan dilarang melanggar hak seseorang hukum haram. Dalam hadis 944 ini, hadisnya berbunyi pendek ya. La dororo wala diroro. La dororo wala diroro. Sabda Nabi, pendek ya. Tidak boleh menyusahkan dan tidak boleh membalas dengan cara menyusahkan. Tidak boleh membahayakan dan tidak boleh membalas bahaya. Bahasa kita macam itulah. La dororo, tidak boleh membahayakan, wala diroro, dan tidak boleh membalas bahaya. Apa yang dimaksudkan? Setiap orang tidak boleh bertindak merugikan orang lain. Dan orang lain
Yang merasa dirugikan tidak boleh membalas dengan tindakan yang merugikan pula. Tetapi orang yang merasa dirugikan hendaklah mengadukan perkara itu kepada pengadilan untuk memperolehi keputusan hukum secara adil. Ya. Terkadang orang ni dia buat hukum sendiri. Orang itu bersalah, dipukullah setengah mati. Sepatutnya diserahkan kepada pihak pengadilan. Tapi kita hukum dia dulu sehingga setengah mati. Jadi perkara ini sebenarnya satu kesalahan. Jadi patutnya diserahkan kepada pihak yang berwajib. Tak payahlah nak dimandikan mandi mayat. Sampai dimandikan macam mandi mayat. Mana serahkan kepada pihak yang berwajib. Kalau tak boleh nak diselesaikan, terkadang hal itu memalukan kita punya agama sendiri. Perbuatan-perbuatan macam tu. Jadi bahasa dalam hadis ni pendek. La darara wala dirara. Satu lagi perkataan Muwatta'. Muwatta' ni kita kena biasakan. Muwatta' ni kitab Imam Malik. Atau kita sebut Maliki. Jadi kitab Imam Malik yang terkenal ialah Muwatta'. Jadi Imam Malik ni dalam 4 mazhab ni, Imam Malik ni yang paling tua, yang jadi guru kepada semua, nak dikira. Itulah Imam Malik, disebutlah Maliki. Imam Syafi'i juga, dia berguru dengan Imam Malik. Dan begitu juga Hambali, Hanafi, semua adalah bawah kepada Imam Malik. Jadi tentulah Imam Malik ni hebat ilmunya, dan kitabnya disebut Al-Muwatta'. Kalau Imam Syafi'i disebut kitab Al-Umm. Tapi itulah cerita Imam Syafi'i ini. Banyak orang bermazhab Syafi'i keluar daripada mazhab Syafi'i. Sebab apa? Sebab yang membawa pengajaran ini, dia mengaku dirinya sebagai bermazhabkan Syafi'i. Tapi dia sendiri buat ajaran yang tidak menurut Al-Umm. Kita Al-Umm. Jadi akhirnya dirasakan oleh orang kebanyakan, inilah cara Syafi'i. Padahal bertentangan dengan kitab Al-Umm. Ini yang berlaku di negara kita sebenarnya. Rata-rata mengaku bermazhabkan Syafi'i, tapi tidak sehaluan dengan kitab orang tua ini, iaitu Imam Syafi'i itu sendiri. Jadi kita kena tahulah kalau Muwatta' tu, itu kitab Imam Syafi'i. Imam Maliki. Dia punya bagus kitab dia ni. Kalau satu bab, dia mulakan dengan Al-Quran. Dalil Al-Quran. Contoh buat wudu, maka diletakkanlah dalil Quran tentang wudu. Kemudian baru hadis Nabi, macam mana dia berkumur-kumur, macam mana dia basuh muka sampailah akhir. Macam itulah hadis yang diletakkan oleh Imam Malik. Dan balik kepada Imam Syafi'i, dia tak jauh bezanya dengan Imam Malik ini. Sebab dia berguru dengan Imam Malik. Jangan kita kata Imam Syafi'i lebih hebat, lebih halus. Sebenarnya ini hanya orang yang mengagung-agungkan Imam Syafi'i. Kalau orang yang bermazhabkan Maliki pun mengatakan Imam Maliki lagi hebat. Kalau orang yang bermazhabkan
Hambali pun sama juga. Ya. Jadi yang pentingnya bukan dia masalah halusnya ke, ya, waraknya ke, ya. Yang pentingnya kita ikut tak cara Imam Syafi'i itu sendiri. Itulah selalu kita terkeluar, ya, daripada mazhab ini. Contoh satu ya, zakat fitrah. Ada Imam Syafi'i dalam mazhabnya dia suruh bayar duit. Sedangkan zaman dia pun ada duit. Tak ada. Itu dah cukup dah. Dah keluar daripada Imam Syafi'i. Ya. Nah. Jadi ya banyak perkara lah yang dikatakan orang mengaku dirinya sebagai Syafi'i. Ya. Jadi sebenarnya bahasa dia begini, Syafi'iyah. Ya, Syafi'iyah ni maknanya orang yang mengaku dirinya bermazhabkan Syafi'i tapi tak ikut Syafi'i. Itu namanya Syafi'iyah. Ya. Baik, kita sambung lagi hadis selanjutnya, iaitu hadis 946. Siapa nak baca tu? Pat. Dari Samurah bin Jundab, dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa yang mengatakan amalan dalam satu tanah, maka ini masuk surga, ia itu bagian. Diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Hakim oleh Ibnu Jarir. Ya. Okey, catatkan ya, hadis 946, hadis sah. Matan, orang yang mendinding sebahagian dari tanah yang tidak dimiliki seseorang, maka tanah itu menjadi hak miliknya. Hukum sebagai satu ketentuan. Jadi berdasarkan kepada hadis ini, apabila pemilik tanah telah menetapkan batas-batas tanahnya atau perkarangannya, mana dipagarlah bahasa kita, dipagar, maka tanah itu adalah merupakan hak mutlak dirinya, dan penetapan batas-batas tanah itu biasanya disaksikan oleh orang yang berkepentingan. Dalam masa sekarang, ketetapan batas tanah harus diketahui oleh bahagian tanah atau jabatan tanah. Okey, biasa yang berlaku, dia tahu tanah ni tanah dikatakan tanah tersepit, ya. Tanah tersepit tak ada milik, tak ada orang miliki. Lalu dia pergi pejabat tanah, dia kata dia dah jumpa tanah sekian-sekian ini, dia nak tengok siapa pemiliknya. Dia dapati memang tak ada. Lalu dia pun mohon. Mohon dapat. Bayarlah tol dia, geran dia dan sebagainya, dapatlah geran dia dan sebagainya. Jadi haklah milik dia. Sebab dia yang memperolehi. Tapi kalau berlaku kepada mereka yang jadi pegawai tanah, semua tanah tersepit dia punya. Ini pun satu kesalahan bagi penjawat awam macam tu. Jadi terkadang berlaku begini. Dia dapat orang tu mengadu, dia tengok tanah ni ada orang ke tidak. Dia kata dah ada orang. Hakikatnya tak ada. Jadi dia sendiri ambil. Dan dia sendiri ambil tanah tu.
ada kuasa, itu pun salah cara macam tu. Jadi dalam hadis ini jelas satu pelajaran yang mana seseorang itu mengerjakan tanah yang memang didapati tak ada yang punya. Dia berhak dengan tanah itu. Kalau sekarang ini kenalah buat pengaduan sebab nak keluarkan geran tanah itu. Kalau sekadar dia kerjakan, dia tak ada hak mutlak. Sekadar dia pagar, dia kerjakan, dia tanam tu ini, dia tidak ada hak mutlak. Kalau orang ambil dengan cara kuasa, ambillah dia. Jadi yang mengerjakan tak boleh nak cakap apa dah. Baik, kita sambung lagi 947 pula. Apa cerita dia? Sumur tu apa? Sumur tu apa? Perigi. Baik, catatkan 947 hadis boleh dipakai. Matan, orang yang menggali perigi di tanah yang tidak dimiliki seseorang, dia berhak mengambil tanah 40 hasta sekeliling perigi itu. Hukum sebagai satu ketentuan. Dikatakanlah perigi ke kolam ke, atau bahasa lain telaga, ada sumur, itu semuanya nak menunjukkan kepada tanah yang digali untuk mendapatkan air. Jadi orang ni dia gali kat situ ada air. Maka mengikut hadis ini, tanah itu tidak dimiliki oleh siapa. Jadi dia berhak, yang menggali ni, dia berhak 40 hasta keliling perigi itu. Satu hasta ni Arab, satu hasta. Sepanjang kita punya tangan sampai siku, itu namanya hasta. Jadi 40 hasta keliling perigi itu adalah hak milik, dan hak milik yang menggali, dan dia juga berhak untuk memberi minuman gembala dia. Itu berkaitan dengan perigi. Lagi 948. Siapa nak baca pula? 948, silakan. Dari Al-Quran bin Ali dari Bapak Hadratul Maut ni tempatnya di Yaman. Hadratul Maut. Nama tempat hadrat, sampai maut mati. Hadrat ni mana daripada hadir. Hadir mati. Nama tempat tu Hadratul Maut. Hadir mati. Baik, apa ceritanya dalam hadis 948? Hadisnya sah, catatkan.
Matan, pemerintah boleh membagi-bagikan tanah kepada rakyatnya. Hukum mubah. Dalam hadis yang dikatakan di Hadratul Maut, iaitu di Yaman, ya, tanah yang Rasulullah berikan kepada Alqamah adalah tanah yang tidak bertuan dan diberikan kepadanya untuk dimilikinya selamanya atau untuk jangka tertentu. Ya. Maknanya, ya, pemerintah berhak memberi tanah untuk rakyatnya. Ya, tak ada salah. Ya. Baik, sama lagi. 949. Silakan. 949. Cemetinya, cemeti. Okey, 949, ya. Hadis lemah. Matan menerangkan salah satu cara untuk membagi tanah pada rakyatnya. Hukum mubah. Maknanya tak ada salahnya, ya, pemerintah tadi, ya, dia nak membagikan tanah pada rakyatnya. Itu walaupun hadis ini dhaif, hadis ini lemah, ya, tapi disokong oleh hadis-hadis yang lain atau sebelumnya pun menerangkan, ya, bahawa pemerintah memang ada hak, ya, untuk memberikan tanah, ya, kepada rakyatnya. Ya, jadi Rasulullah SAW dalam hadis ini, hadis dhaif ni, hadis lemah ni, Rasulullah pernah memberikan sebidang tanah yang tiada bertuan kepada Zubair, yang luasnya adalah sejauh kecepatan kuda Zubair melangkah. Ya. Macam mana kecepatan kuda ni berlari, ya, sampai dia berhenti, itulah bidang tanah yang dimilikinya. Tapi hadis ini, ya, adalah hadis dhaif. Mungkin dhaif tu bukan kerana pemerintah tu tak boleh bagi tanah pada rakyat. Boleh. Ya, dhaifnya berkemungkinan cara ukuran. Ukuran tu dengan lemparan. Ukuran tu dengan larian kuda. Yang itu yang tidak, ya, munasabah. Itu menjadi penyebab kepada dhaif. Ya. Selain daripada penyebabnya yang menyampaikan dhaif, ya, tetapi, ya, dalam segi susunan bahasa itu ukurannya tidak, ya, munasabah. Ya. Aku bagi engkau tanah, ya, sejauh
lemparan batu. Jadi lemparkan batu sejauh mana. Ya. Disitulah lebarnya tanah awak. Jadi cara-cara macam ini adalah ukuran yang tidak masuk akal. Kalau orang yang kuat pun tak boleh jauh mana pun lontaran ini. Ya. Jadi yang macam itu tidak munasabah. Baik ya, kita sambung lagi. Hadis 950. Dari seorang lelaki dari sahabat yang berkata, saya turun ke perang serta Nabi SAW. Maka saya dengar dia berkata, manusia berkumpul pada dunia mana? Rumput dan air dan api. Dia memberikannya oleh amin jauh dan dari rumahnya. Ya. Catatkan hadis 950, hadis sah. Matan, manusia bersekutu dalam 3 benda. Rumput, air dan api. Yang ada di tempat-tempat yang tidak dimiliki seseorang. Hukum sebagai satu ketentuan. Jadi, dalam hadis ini bermaksud semua manusia berhak untuk memanfaatkan rumput, satu, air dan api. Selama barang-barang tersebut belum ditentukan siapa pemiliknya. Contohnya padang ni tak ada siapa pemiliknya. Jadi siapa-siapa boleh mengembala kat situ. Jangan dihalang. Ya, kemudian ada air sungai kat situ yang mengalir. Ya. Dan juga tidak ada siapa pemiliknya. Maka masing-masing berhak boleh mengambil air itu. Begitu juga seandainya di tempat itu ada api. Maka semua berhak untuk mengambil api daripada bakaran itu. Seandainya tidak dimiliki oleh sesiapa. Ini maknanya dikatakan dalam hal ini masing-masing boleh mengambilnya dan mempergunakannya, dan tidak boleh dimiliki. Orang melepaskan ternakannya di jalan raya. Dia pun makanlah makanan rumput-rumput yang di tepi jalan. Tak ada siapa boleh larang. Kenapa? Sebab tepi jalan tu bukan milik dia. Jadi bebaslah binatang tu nak makan. Salah tuannya ni mungkin binatang itu kalau sekarang lah membahayakan orang yang lalu lalang di jalan itu. Menjadikan jadi aksiden. Itu mana kesalahan yang boleh dikenakan pada pengembala. Tapi binatang tu makan rumput tu, itu tidak ada salahnya. Kalau binatang tu kampung dan kampung yang macam kampung di tanah orang kan. Dah tahu tanah orang. Tanah orang kalau tidak ada tanaman, sekadar rumput, itu tidak disalahkan. Tapi kalau seandainya ada tanaman sehingga habis, memusnahkan tanamannya, tuan punya binatang ni kena tanggung jawab. Itu ada dalam kisah Nabi Sulaiman pun pernah berlaku macam tu. Tanaman orang tu habis dikerjakan oleh kambing-kambing sipulan.
Jadi ya orang yang punya kebun itu berhak meminta ganti rugi daripada penternak itu. Ya. Kalau misalkan kata kebun ditinggalkan hanya rumput-rumput saja, nah itu ya tidak ada kesalahan. Dia nak makan. Baik ya, tajuk ni habis ya, sampai situ. Akan datang kita boleh sambunglah bab wakaf ni, ya, bab wakaf. Ya. Tak apa, kita tangguhkan dulu bab wakaf ni, kita sampai situ dulu. Ya, kita sudahi dengan doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin.